Hai guys, selamat menyaksikan SFC What The Podcast episode 1. So kalau korang tahu saya borak dengan siapa untuk episode 1, jom kita jemput pemain kita Alif Haikalau ataupun None. Ya saya. Dari mana? Daripada rumah. Dari rumah. Okay, datang untuk datang training. Traffic okey tak? Traffic okey. Awak drive laju tak? Macam biasa. Berapa kereta KM? Baru lepas rosak, baru lepas repair. So kena hati-hati sikit lah. Alright, so hari ni kita nak borak-borak sikit lah Ronet. Mungkin ada ramai yang dah kenal Ronet, ada yang mungkin baru nak kenal ke kan. Okay. Kenapa, mana datang nama Ronet tu? Panjang cerita dia tu, tapi... Cerita lah setakat mana yang awak boleh cerita. Make it short, Ronet tu datang daripada Chinonet lah. Chinonet eh? Ayat dia Chinonet. Chinonet so, tu maksud apa tu? Chinonet tu means macam like cute-cute kecil. Cute-cute kecil. Tapi bila family guna Chinonet tu, so Ronet tu datang masa asrama. Okay. So ada nama... Nickname kan. So dia shortkan daripada Chinonet tu jadi Nonet. So sampai sekarang orang guna Nonet tu. So bila Nonet main bola ke apa ke, so akan Nonet tu dia tahu lah. Bila orang panggil Nonet, okay, dia kenal Nonet ni as a football lah. So ejaan dia N-O-N-E-T. N-O-N-E-T. Kalau bahasa Latin jadi Noneto lah. Noneto lah. Kalau macam geng-geng Oro, Aaron pun Noneto lah. Noneto. Okay. Okay, so macam banyak main lah, tengah sedap dah ni. Aduh. Okay. Macam ni Nonet start main bola? Mungkin Nonet boleh cerita dia awal. Kalau waktu nak tahu, Nonet start bola dari umur 3 tahun lah. 3 tapi tahun. Itu teknik passing, sepak apa semua. Because kalau waktu tahu pun, ayah Nonet kan ex-footballer kan. So, dia lah yang didik train, didik Nonet kan. Every apa after dia balik kerja, dia terus bawa pergi padang, ajar passing, teknik apa semua. So, sampailah dia bawa Nonet seorang juga atau dia bawa adik-beradik lain juga? Ada juga abang Nonet bawa dia juga. Tapi dia tak macam abang Nonet, dia lambat sikit lah. Dia tak minat into football tu terlampau awal macam Nonet lah. So, macam abang Nonet tu dia boleh main tapi lambat. Macam Nonet start masuk kelab bola dia umur 8 tahun. Tapi abang Nonet dalam umur 16 tahun. So lambat lah bagi dia. So biasa dari situ lah Nonet start main masuk kelab YFA kan, YFA. Apa semua. Kalau dah 2 tahun kan, CMB YFA. Okay. Dulu one of the best club lah kat sini. So start dari situ main kelab. And then wakil sekolah, wakil daerah, wakil negeri. And up, bila ada rezeki, wakil sekolah, sekolah Malaysia. So start dari situ lah Nonet develop sampai sekarang. Okay, masa main sekolah tu memang dari dulu main midfield ke ataupun main striker ke keeper? Memang daripada dulu main midfield lah. Main orang midfield. Kata pure midfield lah. Tapi masa dekat PKNS kadang-kadang ada juga main right wing, left wing. Tapi untuk diri Nonet sendiri, Nonet rasa midfield is the best position untuk Nonet lah. Macam ayah Nonet dulu main team mana? Ayah Nonet dulu ex Selangor juga. Okay. Tapi masa itu dia Chinese lah. Okay. So Nonet pun tak tahu macam mana dia main apa semua position di mana. Tapi dah datang kat stadium tengok dia. Tak hidup lagi tadi tu. Tak hidup lagi tadi tu. Tapi masa tu Nonet ada dengar orang cerita kan. Tengok gambar lama. Dia main dah, tengok gambar lama, papa tunjuk apa semua. Dia main winger apa semua. Tapi tak sempat nak tengok lah. Faham. Sebab tadi tu zaman YouTube semua tak ada. Betul. Video semua tak ada. So tapi dia kata dia ada. Apa yang dia cerita, dia satu teammate dengan Dolar, Bos Dolar Sadir, lepas tu Bos Zainal Abidin, one of the best tu. Batch lah, one batch tu. Tapi macam tak sempat tengok tu, sedih ke lah faham, tengok. Faham, macam adik-beradik yang lain, main juga level macam mana? Tak lah. Tak main langsung, memang macam abang Nonet ada berapa beradik? Tiga. Ada kakak seorang, abang seorang. Okay. Nonet last. Oh. So abang lambat sikit lah masuk sebab... Okay. Kakak main sport juga ke? Kakak tak main sport. Cuma abang Nonet sekarang main, kalau waktu tu main frisbee lah. Oh, okay. So yang lain semua macam Nonet, bola senang. So macam Nonet sekolah tu kan, susah tak nak bahagi masa nak main bola, nak belajar? Macam mana parents masa tu? Sebab selalu parents kan suruh fokus belajar lebih kan? Papa tak ada hal lah. Papa tak ada hal. Papa macam, okay. Kau nak fokus bola, kau fokus bola. Nak study. Macam mama Nonet,
dia more to study lah at first lah. Sebab dia tak nampak lagi macam mana apa semua. Sebab kan papa dia ex-footballer. So dia tahu. So maybe papa mengharapkan sesuatu daripada Nonet yang apa yang dia tak dapat dulu, dia nak Nonet. Faham. So macam like kalau mama, dia macam like suspicious sikit lah kalau Haikal nak pergi soskan kan. Which is you have to commit dua benda. Faham. Belajar juga training apa semua kan. Faham. Macam papa memang dah, okay, kau just pergi je. Kau pergi je. So nak adapt benda tu sebab Nonet masuk soskan Malaysia 6 tahun. Belajar 6, sorry. 12 tahun. So agak susah sikit lah untuk Nonet nak beli kari. Betul. Kan. Sebab Nonet kan jenis yang manja kalau ada tahu. Bongsu. Bongsu. So nak duduk jauh. So homesick tu agak lama lah dalam 2-3 bulan. Faham. Jenis nak call everyday mama semua nak balik. Ke sekolah sekarang Johor. Pasal Malaysia Johor. So bila pergi situ lama-lama okey. So tapi nak adapt tu susah sikit aduh sebab kau nak kena training pagi. Faham. Lepas tu lepas kau training, kau nak kena belajar. Faham. So belajar tu mesti kau akan ngantuk kan. Dah letih. Letih. So petang kau training balik. Faham. Malam ada tuition apa semua. Faham. Tapi bila kau dah selalu dia jadi biasa. Siapa lagi sekolah kat situ? Player Selangor sekarang ni. Kalau satu sekolah dengan Nonet. Tak ada sebenarnya. Tak ada Tak ada. Diorang semua dari tempat lain. Semua dari tempat lain. Siapa lagi antara player-player lain yang dari sekolah Nonet kat? Walaupun tak punya Selangor. Sekarang ramai juga bench Nonet macam ada 2-3 orang pada KL City. Daripada Terengganu. Siapa? KL City macam Shakirin. Okey. Ali Safwan. Okay. Tapi most of them main KL City extension lah. Okey, faham. So macam tak, macam kalau nak kata yang Super League tak pasti lah, tak ada rasa. Faham. So kalau kat sekolah dulu Nonet favorite subject apa? Math dengan English. Suka kira Suka kira tapi bila dah selalu keluar, pergi travel, game away semua dah macam bila kita math kan. So subject math tu which is kita tak boleh tinggal langsung. Betul, banyak so, formula. Banyak formula. So kalau kita dah miss satu formula, nak cikgu confirm cikgu takkan catch up balik lah. So kita kena catch up sendiri. So faham. Tu yang buatkan Nonet malas lah. Tapi the most English lah Nonet minat. Faham. So Nonet kat sekolah, Nonet ni seorang murid yang macam mana Nonet nak boleh cerita? Murid yang tak terlalu nakal tapi pandai. Gitu. Tapi tak terlampau nakal, ada nakal sikit lah. Nakal sikit lah, saya kena usik-usik member main netball, main fencing. Faham. Dulu. So suka kianat sikit lah. So sikit-sikit lah, just nak make it happy kan. Nak bagi fun, suasana. Faham. Apa semua. Faham. So okay lah. Faham. Still keep in touch lah dengan member-member sekolah? Ada yang keep in touch juga. Ada yang tapi just keep in touch through Instagram je. Faham. Macam ni diorang tengok macam payah Nonet sekarang, diorang cakap apa? Sekarang diorang macam nak kata bangga tu ada lah sikit lah. Macam kadang-kadang bila macam lepas game ke diorang selalu text lah kata oh kau sekarang Nonet dah macam ni, Nonet dah punya Selangor sekarang kan, tak sangka apa semua. Kita boleh tak sangka yang kita boleh main Selangor kan. Betul. One of the big club kat Malaysia. So bagi Nonet macam syukur lah syukur. Bila orang duk appreciate kita macam tu kan. Betul. Kadang-kadang tu Nonet macam nak try agak buat reunion dengan budak-budak tu. Apa semua. Tapi diorang masing-masing busy lah dengan study. Faham. Commitment. Kita pun kan, jadual kita tak sama dengan orang. Betul. Faham. So Nonet masuk mencari Ramli kan. Yep. Masa tu umur berapa? 2014. Form 2. 14 tahun. Kat situ first time kena Mickey ke macam mana? Tak. Saya kenal Mickey daripada lama dah tu. Saya kenal daripada kecil lagi. Daripada saya main wifi. Okay. Time tu masa saya umur 9 tahun. Okay, saya dengan Mickey ni memang satu team ke sebagai opponent? Tak, time tu rival. Okay, cuba cerita so, sikit. Saya dengan Mickey daripada umur 9 ke 10 tahun lah. Dia 9 tahun. Dia tua saya 2 tahun. Okay. So bila saya 10 tahun, dia 12 tahun. Okay. So kita saya akan jumpa dia masa dia underage tu, ada 12. Okay. Dia team Bintang Biru. Okay. One of the big club juga lah dekat Penang. Okay. So tapi dia memang situ kita dah nampak dah dia memang jenis macam sekarang lah. Jenis macam sekarang. Waktu itu Bintang Biru ada dia, ada Jeffrey Chu. Okay. So one of the big name dekat Penang tu main club tu lah. Okay. So every year akan ada satu tournament which is RSC tau. Kat Mount Kiara. Okay. Tu memang international punya tournament. So Penang ada, club saya ada, Singapore ada, Thailand ada, semua ada lah. So kat situ lah saya akan jumpa dia. Sebab parents saya memang rapat gila. Okay. Rapat gila yang gila-gila punya. So dari situ saya kenal dia. So start daripada tu
saya contact dia. Saya cakap saya nak masuk Sdn Amli. Tapi on dekat area Kajang ah. So dia kata macam tu okeylah. Okey aku try Kajang, kau try Penang. Last jumpa dekat camp ah. Jumpa dekat camp Grand Final semua. So dari situ tak kiranya macam kau macam Wado tanya nak kenal pada macam Amli tak ah. Kita kena kenal lama ah. Miki sekarang dah join kita kan. So macam mana Nonek pernah jangka tak macam satu hari dia dah besar akan main together? Dia macam nak kata jangka tak ada, tapi plan tu ada lah. Macam contoh before dia main Terengganu kan, Nonek just tanya lah, kau tak nak masuk Selangor kan? Kau tak nak masuk lah, dia kata. Tengok lah macam mana Nonek, macam tu lah. Kalau ada rezeki ada lah. Sebab ayah Nonek pun pernah cakap dekat Miki kat macam angka teringin lah nak tengok korang main berdua kan, apa faham. Semua. So, faham. 2023, rezeki lah dapat main sama. Faham. 4 game main first 11 main dengan dia, so which is for me, diri Donet sendiri happy lah dapat main dengan dia kan. Betul. Donet pun ada buat yang gol Oro tu kan, Donet hantar kat Miki, chest kat Oro kan. Betul. Good. Okey, tu cerita orang kata kita borak-borak cerita sebelum ah. Yep. So sekarang kita borak current football pula. Minum dulu Minum. Okey. Macam mana Nonek tengok current performance team ah so far untuk season ni compare dengan season-season lepas? Alhamdulillah macam like Wado pun tahu kan kita in a good form sekarang. Daripada last season, dua season, sekarang first round kita top 2 which is in a good form ah and in a good position lah. Betul. Liga top 2, FA Cup semi final. Betul. Macam kalau kita tengok macam pre-season yang dekat Penang pun kita nampak a bit struggle kan. Faham. So sekarang ni kita macam bagi Donet sendiri, Donet dah nampak lah kita dah ada good chemistry dengan Aaron, dengan Oro, No yang baru-baru datang. Faham. Macam Yazan kita dah tahu kita dah biasa one season kita. Mm-mm. So bagi Donet, kita sekarang in a good form and looking forward untuk keep winning streak tu lah. Faham. Untuk faham momentum. Momentum because kita orang cakap kita pun walaupun kita good form, kita tak boleh puas hati. Betul, lah. Betul. Mm-hmm. Sebab memang bagi Donet, Donet rasa dia orang memang kalau tengok semua player macam like memang tak ada ambil take it easy lah walaupun menang. Faham. And even though bila kita kalah dengan PDRM tu tengok semua orang like sedih gila. Mm-hmm. Which is baru kalah Super League apa, bukan kalah betul, final betul ke apa, tapi betul. Kita as a player bila kita dah rasa yang kita one of the best team. Betul. Menang. Kita macam baru kalah kali ketiga kan, kalau ikut kan kan. Tapi bila kita asal semua tak boleh nak accept lah. Betul. So kita ada lah winning mentality tu. Semua akan ada winning mentality tu bila team tengah sedap lah. Faham. So macam Nonek dah score few goals. Nonek buat celebration greedy tu. Yep. Apa makna celebration tu? Tahu lah kalau cakap juga lah sebab mungkin sebab Nonek suka dance tu. Okay. So bila tengok one of celebration tu yang the greedy tu kan, dalam Pulisic FIFA buat, FIFA buat, World Cup buat. So macam like Nonek start tengok masa Moiskin lah. Okay. Moiskin buat. So macam like style lah dance ni kan. So try lah buat. Sebab bila sebab lepas kita score, tak ada siapa buat lagi kan. Lepas kita score ni bawa ni Kelantan United, bawa Izzuan buat kan. Tiru kan. Macam bila masa pula kau buat greedy. Betul. Sebab abang cakap apa, kita score tu kita happy kan. Betul. So kita meraihkan perasaan kita tu lah. Betul. Bukan orang cakap kita nak menganjing sebab, orang ke apa betul, kan. Betul. Sebab nak score bukan senang. Betul. So bila ada chance untuk score tu, kita just you know, gunakan sebaik mungkin lah. Kita just celebrate apa yang kita nak. Susah ni main bola sebenarnya. Susah. Tapi kena ada passion lah. Kita kalau ada passion dan work hard apa semua, bila kita minat tu confirm akan jadi benda akan jadi mudah. Macam kita rasa penat pun kita akan seronok nak training, seronok nak main bola macam tu lah. Faham. Passion tu penting lah tu. Faham. Okay. Kenapa pakai jersey nombor 77? Sebab Nonet start kat PKNS nombor 7. Okay. So bila Nonet transfer to Selangor, nombor 7 dipakai oleh Sean Aldo. Okay. So tentu 77 je ada. Okay, faham. Sebab tu lah Nonet 77. Senang kan jawapan? Senang. 77. Orang kata still 7 lah. Ya, yeah, still 77. Alright. Faham? Tapi 77 pun nombor lawa apa. Betul. So betul. Like kalau 7 is like simple lah. 77 okay lah. Okay. Masa Nonet first senior debut masa 2020 tak silap. 2020. Masa under Coach Michael kan. Yep. Macam mana benda tu terjadi? Maksudnya Nonet kan second team masa tu. Yep. Macam mana dapat call ke cakap awak kena naik first team, awak kena main, macam mana benda tu berlaku masa tu? Apa yang Nonet ingat?
betul-betul before Nonek dapat call up untuk first team tu, kita lawan JDT. Second team, okey. Kita lawan JDT2. Okey. So, after 2-3 hari tu, Nonek dapat call. Mm-hmm. Tapi kan daripada Coach Michael lah, daripada one of the management lah. Mm-hmm. The call cakap, oh Nonek, lepas ni kau join training first team. For another 2-3 games Super League lah. Mm-hmm. So like, macam Nonek macam, ah okey lah. So Nonek join training tapi nervous lah. Okey, faham. Because time tu ada Dayo, macam mana nak tidur Sandro malam tu? Sebelum esok training ni, malam ni nak tidur. Nak training okay, Dayo, aduh, nak tidur training dengan Brandon kan. Tapi time tu okey lah. Macam, cuma excited lebih lah. Faham. Macam bila kita bangun, macam aku nak training ni tentu kan. Sebab dulu PKNS pun tak ada lah nama. Bila kita training dengan Super League tak ada nama sebesar-besar macam Dayo, Sandro kan, yang ada foreigners yang sedap kan. Faham. So, bila training tu, okey lah. Sebab under Coach Michael. Coach Michael pun, time tu pun, Coach Michael pula kenal Nonek macam mana. Mm-hmm. Dia tahu macam mana Nonek main apa semua kan. So, okey lah. Cuma Nonek tak sempat under Satya, Coach Satya. Okey, so, faham. Nonek sempat under Coach Michael je. So, masa itu first day training tu, tengok Dayo depan mata, Brandon Gunn depan mata, macam mana? Kalau kata depan mata tu, jalan sih, saya faham selalu lah. Tapi bila training sama padang tu macam, oh, betul ke kan? Aku macam weh, aku pass kat Dayo tu. Aku assist kat Dayo. Kan ada before ni masa Dayo kan, kita banyak agak assist kat Dayo kan. Pernah tak kena marah dengan diorang? Marah tu biasa aduh. Tapi kita as a junior tu kan, kita just tengah belajar. Kita tak belajar, ada belajar, betul lah. Kita just ambil apa yang rasa betul, kita ambil lah. Rasa faham apa yang dia marah. Tapi benda tu tak logik, kita just faham buat bodoh ya. Faham. Okay, apa antara best game Nonek so far dalam game Selangor? Best game Nonek rasa FA Cup ke Malaysia Cup lah. Lawan KL. Yang Nonek score winning goal. Yang just masuk lepas tu score. That was one 1-0 of the... 1-0 kan? Itu first touch lah. Betul. First touch for goal. Itu game paling diingat. Itu game ya? paling Nonek ingat lah. Dengan first debut lah. First debut PDRM. 7-0. Yang menang 7-0. 7-0. Dan tu pun Safwan first goal of the season. Mm-hmm. Betul. So, yang tu best goal, yang game sama lah. Best goal in Selangor JC. Best goal baru ni lah. Mana rasa? Game baru-baru ni game mana lah? Lupa lah macam tu. Terengganu. 5-1. Nonek slice pula tu. Tu lah. Okay. Tough opponent so far Nonek pernah lawan. Untuk local dengan import. Local Nonek rasa, kalau nak katakan in midfield area, Afiq Fazail lah. Jambu. Sebab dia terlampau, bagi Nonek sendiri dia terlampau like mobile lah. Okay. So, Nonek minat the way dia main. Memang jenis, memang sama kriteria macam Nonek punya. Okay. So, bila kita nak jaga orang yang macam kita lebih kurang sama, susah tu. Faham. Sumpah dia cakap susah. So, dengan dia punya delivery, dengan dia punya touches, teknik, apa semua. Memang orang kata kalau nak look up into, kita tak kisah team apa lah, kita just cakap pasal orang lah. Mm-mm. Kalau look up into, Afiq Fazail lah, Jambu lah. Complete midfielder lah untuk Nonek. Jambu, bagi Nonek local lah. Mm-mm. Local, Jambu. Kalau untuk import? Import yang Nonek pernah main, kalau toughest. Kalau opponent ke teammate boleh? Boleh tak? Teammate Sandro lah. Sandro eh? Ha, Sandro. Sebab so bila kalau macam time training, kita akan lawan dia apa? Mm-hmm. So Sandro walaupun tua tapi dia susah nak describe dia, memang like kau nak dapatkan bola daripada dia tu memang susah. Faham. Dengan sizing kecil je tapi the way dia block bola apa semua kan. Tapi kalau nak kata seorang lagi yang Nonek tengok sekali, Felda punya midfield tu siapa? Yang Arab-Arab sikit tu. Oh. Rahman apa, Azhar Rahman ke apa. Itu pun one of the best midfield foreigners lah yang Nonek tengok. Okay. Okay, Nonek ada playlist sendiri tak? Kalau nak pergi game kan, player kan selalu dengar lagu kan. Sekarang mesti ada tu. Kita selalu dengar lagu kan. Nonek selalu sekarang Afrobeat selalu. Okay. Bunda Boy. So lagu tu macam nak pergi game. Nak pergi game. Mood sikit lah. Macam petang before. Tengah siap-siap mandi, after mandi apa semua. Time mandi dengar lagu tu.
Just buka perfect mandi tu. Dengan lagu. Ha, sama mandi dengar. Dah set mental lah. Set mental. Okay. Kadang-kadang bila kita dengar lagu tu, boleh kaya kita release tension lah. Macam just relax kita punya mind. Betul, just instead of kita fikir. Betul? Sebab kita fikir-fikir-fikir susah agak tu. Better kita just dengar lagu kan. Kadang-kadang orang cakap, buat apa nak dengar lagu sebenarnya? Apa nak pakai earphone, buat style apa semua. Tu bagi nonet, benda tu tak kisah kau nak cakap style apa. Tapi lain benda, orang, tu lain cara lah. Benda tu function lah bagi nonet. Lain orang lain cara. Ha. So last year pun nonet ada main dengan national team, EFF. Yep. So macam mana perasaan main kat Bukit Jalil, Ultra ramai, main tempat sendiri, susah. Baju Malaysia, jersey. Macam orang nak kata benda yang tak boleh nak lupakan benda tu lah. Sebab semua orang kata every footballer Malaysia ni macam idamkan benda tu lah. Idamkan main national team. Ah, main national team. Duduk satu team even though not regular, tapi untuk dapatkan spot dalam tu pun, which is betul. Bagi Nonet membanggakan diri Nonet sendiri lah. Sebab kita pun macam kita tahu bola Malaysia ni ramai talent. Ah, betul, betul. Yang nak selected 25 orang betul, kan. Betul, betul. Tapi bagi Nonet salah satu big experience untuk Nonet lah. Exposure untuk Nonet. And dari kita, sebab kita kalau pergi national camp, kita jumpa orang-orang yang the best. Betul. In Malaysia League lah. So betul. Dari situ Nonet belajar, Nonet tanya, macam tanya Pawi. Dulu masa kat national camp Nonet dapat dengan Pawi. Mm-hmm. Lepas tu rapat dengan Miki. Mm-hmm. Lepas tu rapat dengan Sihan. Okay. So masa tu, lepas tu borak-borak, sebab kita first time, confirm kita akan rasa malu, kita akan rasa nervous, kita akan rasa macam okay, boleh ke aku nak adapt dengan ini? Betul. Bolehkah aku nak pergi ni? Saya nak buat kita boleh. Kita rasa kita kecil lah. Ha, kita faham. Rasa kita kecil, betul. Faham. So bila dah sehari dua, diorang pun kira diorang pun layan kita macam baik kan. Mm-mm. Boleh masuk kepala kan. Boleh buat lawak, faham. Boleh gurau. Tentu Jimmy pun ada kan. Faham. Afro pun ada tentu. Kita tak ada orang cik, kita minoriti sangat. Betul, faham. Betul. So macam like diorang pun tak macam okey. Kau-kau je. Aku faham. Tak. So macam Nonet pun rapat dengan Dom. Dom pun kira one of the, orang kata, best friend dalam tu lah. Faham. Kalau nak keluar mana-mana ke apa ke, just keluar dengan dia. Faham. So kalau nak katakan pasal EFF tu, one of the best experience bagi Nonet lah. So, tapi Nonet look up itu lagi lah untuk national call up lah. Faham. Kalau ada rezeki in the future kan. Betul. Okay, so, insyaAllah kita doakan yang terbaik lah. Mm-hmm. Okay. Kita cerita pasal post-football pula sikit lah. Okay. So, kita tahu kan macam sekarang ada sports science, semua apa kan. Player banyak boleh main lama. Cristiano Ronaldo main lama. Yep. Messi. So, Nonet, plan Nonet macam mana? InsyaAllah kalau tak ada injury, tak ada apa lah. InsyaAllah. Nonet nak main sampai umur berapa? Kalau Nonet tengok kan, Nonet macam Nonet macam bangga lah dengan Indra. Bos Indra. Okay. Macam at the age of apa sekarang, 40 plus lah. Still boleh main kan. Betul. So, Nonet macam like still score lagi. Still score, still boleh 90 minutes. Even though kau duduk area situ, tapi still ada contribute untuk team kan. Betul. So, bagi Nonet macam aku pun nak jadi macam dia ni lah. At least macam tak jadi macam ni pun Amri ke Kat Badrul kan? Bahatia. Badrul. Yang even though kau dah berumur, tapi kau still ada competition. Kau boleh still boleh score, kau still boleh lari, kau still boleh main 90 minutes kan. Faham. So bagi Nonet macam like Nonet tengok, Nonet belajar macam mana the way dia ni apa semua. Kita tanya lah kadang. Mm-mm. Kalau kita jumpa Cap, kita tanya macam mana, apa yang Cap makan, apa yang Cap ni apa semua. Faham. Kadang dia share lah untuk kita. Tapi macam mana rasa tu Nonet? Macam awak kecil-kecil kan, kita tengok kan Indra main semua. Lepas tu dah jadi lawan tau, satu pandang. Tu lah cakap macam Nonet cakap lah. Macam tak? Nonet pun tak tahu nak cakap macam mana. Macam lawan Kelantan United kan kita. Nak cakap kan aku budak ni, dulu aku datang stadium Kelantan yang aku tengok Indra main bawah. Aku duduk dekat luar sana. Sekarang aku dah lawan dengan dia lawan-lawan. Mm-mm. Macam benda tu, orang kata dream come true. Dream come true. Macam mana cepatnya masa berlalu kan. Betul, betul. So macam, apa-apa tak mustahil lah. Kau just usaha kan. Ada rezeki kau, insyaAllah kau boleh dalam masa sama juga. So Nonet ada plan nak buat coaching ke ataupun jadi businessman ke? Ada lah. Macam nak buat untuk coaching tu ada lah. Tapi macam sekarang ni more to business lah. More to business. Ataupun Nonet ada business sekarang? Sekarang ada tak lagi, tapi still on the planning lah. Okay. Tapi tak nak bagi tahu lah business apa. Alright. Kita borak pasal off football pula. Okay, off football. Apa hobi Nonet? Hobi Nonet?
Hobi Nonet. Nonet dah lama tak dapat soalan macam ni. Hobi main game ke, mancing ke, apa ke kan? Mancing tak ingat. Main game lah. Main game eh? Nonet main game apa? PS5 lah. Ya macam FIFA ke, FIFA. GTA ke? FIFA dengan Call of Duty. Call of Duty. Dua tu je. So tapi like mostly main FIFA. Tapi sekarang bila dah busy, so susah sikit nak main lah. Faham. Ada any collection tak? Macam suka collect kasut ke, suka collect kereta ke, toys ke? Kalau collections, sekarang still tengah buat collection lagi. Macam Nonet sekarang, Nonet minat naiki dunk kan? Okay. So sekarang dah ada dalam 8-9 pairs lah. So Nonet suka, so Nonet beli just buat, boleh pakai just. Faham. Nonet suka tengok. Suka the way colour dia kan. So Nonet just beli je lah. Macam kereta sekarang tak ada dah, dulu ada lah. Dulu zaman-zaman Hot Wheels. Faham. Zaman-zaman Hot Wheels kita beli lah. So time tu lah, sekarang tak ada lah. Okay. Just kasut je lah. Macam Nonet tak suka collect jersey Opedan? Ada. Tapi juga. Tapi tak banyak lagi lah sekarang. Just ada macam 6-7. Tapi ada lah. Siapa jersey siapa yang macam Nonet paling macam weh aku dapat jersey dia tu, tukar jersey dengan dia tu? Sekarang Manu lawat. Tapi Nonet prefer macam jersey macam contoh dulu main satu team dengan Nonet. Okey. Jadi dia open Nonet. So okay. Nonet prefer untuk tukar baju dengan dia. Oh faham, kawan lama. Kawan lama. So time tu macam Nonet macam tak kisah siapa ke, tapi faham. Aku prefer kau lah. Collect jersey kawan. Jersey kawan. Faham. Benda tu kan best moment lah sebab kau pernah jadi teammate aku, lepas tu sekarang kau jadi opponent aku. Faham. So macam contoh Nonet rutin harian kalau ada training kan. Macam mana rutin Nonet? Macam hari ni training pukul 4:30 contoh. Okay. Contoh Pak Cik kalau 4:30 dia tak menentu lah rutin Nonet lah. Kadang-kadang bila terlalu penat sangat, breakfast pun akan miss lah. Okay. Just terus lunch lah. Tapi kalau macam tengah okay apa semua, biasa je bangun pukul 9, breakfast. Lepas tu rasa-rasa macam ngantuk, tidur balik. And kalau tak ngantuk, kau just stay up je lah, tengok movie. Nak tunggu waktu training. Kalau ada game PS5, main PS5 dulu kan. Faham. So after lunch, apa semua, just lepak-lepak. Pukul 3 macam tu dah gerak dari sini lah. So selalu kalau weekend tak ada football, Nonet buat apa? Spend time dengan family lah. Spend time dengan family lah. Family, kawan-kawan. Family man ni orang cakap? Family man, kawan-kawan. Okay. Kawan-kawan perempuan lama tak jumpa. So tentu je lah yang ada free time. Faham. Sebab Sabtu pun, if Sabtu pagi training, just Ahad je lah free. Faham. Sometimes masa free je lah untuk kita me time. Betul. Sikit. Nak berehat, betul. Nak tidur. Betul. Kan. Betul. Okay, kita tanya sikit tentang pasukan lah. Okay. Siapa player dalam team yang paling genius lah bagi Nonet? Bagi Nonet, selain Nonet dan Nonet rasa... Selain Nonet eh? Nonet. Nonet rasa Alex lah. Sebab apa? Sebab apa yang Nonet nampak dia tu, dia ada a bit kelainan yang... Bukan a bit lah, memang banyak kelainan yang orang tak expect dia akan buat. So macam orang yang tahu je tahu. Faham. So macam contoh Nonet ada certain things yang Nonet faham lah. Sebab dia suka jenis yang macam like kalau ada tengok training apa, okay, body sini tapi lepas itu. So which is benda tu bagus, tapi kalau orang tak boleh nak, tak faham, betul, tak akan jadi lah. So kita boleh nak bagi apa yang Nonet nampak macam Alex ni, dia genius. Memang intelligent gila dari vision, segi vision, dari segi dia buat technically ada apa. Cuma dia kena lajukan game, you know. Faham. Kena cepatkan game. Faham. Macam tu. Siapa paling nakal? Semua orang tahu apa? Miki. Sebab apa dia paling nakal? Sebab dia suka menyakat orang. Dia menyakat orang-orang yang boleh menyakat dia. Tapi dia pun senang dinyakat. Sebab dia kuat mengejut. So apa-apa Nonet yang mengejutkan dia. Tapi nakal tu dia. Dia. Yeah. Okey. Siapa paling laju? Nonet. Nonet eh? Kalau Nonet dengan Miki, Nonet lagi laju? Nonet laju. Confirm? Confirm. Okey. Siapa paling kuat? Import ke lokal? Campur lah. Afro. Afro eh? Afro kuat eh? Afro. Bagi Nonet Afro. Sebab awak pernah sakit dengan dia? pernah sakit dengan dia. Masa PKN saja dah pernah sakit dengan dia. Kat sini pun pernah sakit dengan dia. Tapi, menurut saya Afro lah. Sebab Afro memang
beast orang kata. Macam mana Nonek tengok perjalanan Afro sekarang? Sebab Nonek kenal dia pun macam dah lama gak. Nonek rasa bangga gila dengan dia. Sebab kalau nak katakan orang kata daripada bawah sampai ke atas tu dia. Sebab dia tak macam Nonek. Macam Nonek, okay, Nonek daripada memang daripada sukan. Which is memang dah plan. Faham? Daripada plan daripada kecil, main club apa semua. Macam budak dia project tak. Project L panggil. Ah, macam dia tak. Dia kejap pingpong, kejap takraw, kejap apa semua kan. Kalau Wado tahu lah. So bila macam Chad cakap, bila kita dengar dia punya journey untuk dapatkan orang jadi professional ni, memang like bangga lah, bangga gila dengan dia. Because siapa expect kan? Betul. Bagi kau main Liga Sosial. Betul. Lepas tu kau dapat main Liga Belia, Liga Presiden. Betul. Sangat dua, and then kau naik Super League, National Team. And then National Team, betul. Betul. And then one of the best centre back sekarang apa? Betul. Ha, muda lagi, 24. Betul. Still a long way to go, tapi dia dah cepat matured. Tapi cuma maturity tu lah, just Nonek nak cakap lah. Kadang-kadang dia just Nonek guide dekat lah dia sebab kita faham kadang-kadang dia terlampau eager. Faham. Ha, so sekarang dia dah nampak dah improve. A bit slow, dia tak terlampau nak pump. Faham. Bila boleh komik, boleh komik. Kalau tak boleh komik, dia tak boleh komik. Ha, macam tu lah. Channel dia buat rambut baru, Nonek first time tengok kat training. Out. Asal? Out. Nonek prefer dia beti afro je sebab tu orang panggil dia afro lah. Okay. Ataupun kalau nak buat, buat cahaya azan sekarang. Ha, yang tu style. Ni kau terlanjur-terlanjur belakang panjang-panjang macam. Style lah. Tapi bagi Nonek out lah. Okay. Kalau Nonek terperangkap dalam rumah ataupun kereta lah, Nonek boleh call dua orang je untuk minta tolong. Nonek akan call siapa? Semestinya Nonek tak akan call BJ lah. Sebab? Sebab BJ busy sekarang. BJ busy. Okay. So Nonek akan call siapa? Player je ke? Player. Nak minta tolong. Kalau untuk tolong, yang selalu tolong Nonek, Chang. Okay. Chang dengan Yan lah. Chang dengan Yan. Sebab Chang selalu tolong Nonek lah. Chang selalu tolong Nonek. So dia tahu dah nak tolong apa. Kalau contoh Nonek tak tahu apa. Alah Nek, aku dah tahu Nek kau nak tolong apa. Ha, dia tahu. So senang lah untuk kerja Nonek. Kalau Yan kalau pula? Yan sebab dia bos Nonek. Okay. So apa-apa Nonek akan inform dia. Bos, tolong bos. Ha, roof pintu, kereta problem. Nonek beritahu dia. Okay. Beritahu je lah tapi tak ada buat apa. Abang-abang lah. Abang-abang. Faham. So kalau buat-buat kereta apa semua dia tahu lah. Okay. So ni last segment lah, this or that lah. Okay. Skor dari luar kotak atau skor free kick? Luar kotak. Sebab apa? Sebab bagi Ronet, luar kotak tu luar biasa. Puas hati lah? Puas hati. Okay. Skor opening goal ke winning goal? Winning goal. Sebab hero lah. Hero lah. Oh ya, opening ni orang lupa sikit lah. Okay. Tapi lah dulu penting. Tapi Nonek prefer winning goal. Okay. Ni pun orang kata ujian personality kat ni. Cik. Okay. Player pula. Prefer main attacking role atau defensive role? Waduh, aku tahu jawapan lah. Kan? Mesti attacking kan? Attacking role. Sebab apa? Sebab attack dan defend ni mana lagi susah defend lah. Sebab bila nak kata kita, kalau kita dengan bola kita tak penat. Kalau kita tanpa bola kita penat. Betul. Dalam tu kita tak tahu opener nak buat apa, betul tak? Betul. Masa zaman Nonek Selangor 2, Nonek jangan turun. Okey. Nah, memang role Nonek just half field je. Okay. Kau just stay situ. Kau guna untuk attacking role lah, kau guna je. Simpan energy tahu, untuk attacking. Sebab dia tahu Nonek punya kelebihan is more to attacking side. Faham. So dia tahu Nonek pun sizing pun lebih kurang kan, nak faham. Defensive. Tapi sekarang modern football kan, so kau kena buat dua-dua lah. Faham. So benda tu yang Nonek kena belajar, buat dua-dua. So attacking role Nonek dah tak ada apa-apa, macam Nonek tak risau sangat. Faham. Cuma just defensive role lah. Tapi bila Wado tanya macam ni, memang Nonek pun dah attacking role sah. Okay. Prefer playing home or away? Home. Sebab tempat sendiri lah. Tempat sendiri. Rumah kita eh. Fans pun lagi ramai kan. Betul. Fans ramai. Kita dah biasa dengan rumah kita. Liga Super or Piala Malaysia? Tak cakap dua-dua. Boleh nak cakap dua-dua. Dua-dua tapi kalau diberi pilihan, Malaysia Cup lah. Malaysia Cup kan? Sebab orang cakap antara yang paling berprestige lah. Betul. Betul. Okay. See you Cristiano Ronaldo or see you Faisal Halim? Aduh, ni CEO apa? CEO Asia apa? Nonek tak minat Cristiano, so Nonek pilih CEO Faisal Halim. Okay, CEO Faisal Halim. Okay, rasanya sebab CEO Faisal Halim
dia seorang je buat 3 kali siu. Ronaldo buat sekali je. Dia dekat Bukit Jalil dia buat 3 kali apa? Apa perasaan Nonet masa tu? Tengok dia buat 3 kali. Nampak lah. Lebih-lebih lah. Tapi benda tu viral lah. So okay lah untuk dia. Tapi cakap dia sekali je. Tak ada siu 3 kali. Sebab dia siu. Lepas tu dia siu sini, dia siu sini. Macam tak cantik lah. Tak ada. Okay, tapi faham. Okay. Ada kata-kata terakhir lah sebelum kita end kita punya podcast ke fans? untuk fans Selangor, thank you for always supporting us no matter what happen. Supaya terus doakan lah kita orang punya keputusan ataupun kita orang punya performance supaya jadi lebih bagus dalam masa depan. And kita orang hopefully kita akan dapat a good season lah this year. At least macam bagi Nonet, at least Nonet impikan one trophy lah, which is tak kisah lah apa-apa, Malaysia Cup ke, betul, at least Cup ada ke, lah. At least ada satu. Bagi Nonet pun, kalau kita end of our season by top 2 pun dah cukup bagus lah. So untuk kita dapat slot AFC kan, sebab benda tu memang kita target kan? Kita betul. So itu je yang Nonet nak cakap, and thank you sebab always ada dengan kita orang, always datang stadium. Dan macam this year kita tengok ramai, betul, lebih daripada at least 5,000-10,000. Betul, better than so last season. So benda tu lah buatkan players rasa appreciate kat korang. Even tu tak kisah menang ke kalah ke draw ke hujan ke. Betul. Even kita ada game kat petang kat sini kan. Ada dah, lawan Pahang lah. Ha, panas ke, korang sanggup datang tengok, support. Betul. So Nonet mewakili all the players macam mengucapkan thank you lah kat korang. Terima kasih sebab ada time kita susah dan senang. Sebenarnya sejujurnya kan, players kan bila nampak stadium penuh tu, korang lagi semangat ke? Korang lagi cuak ke? Macam mana? Semangat. Semangat eh? Semangat. Sebab tu kita orang perlukan korang datang. Benda tu membakarkan semangat. Betul. Sebab cuak tu sekejap je. Betul. Cuak tu sekejap. Tapi bila bakar semangat tu memang sampai lah untuk 90 minutes. Faham. Bila kita orang dengar suara korang, the way korang chant, korang jerit apa semua. Itu buatkan kita rasa macam, oh, kita kena pergi, kita kena pergi, kita kena pergi. Faham. Alright. Itu je lah untuk SFC What The Podcast. Speak the What The Player. What The Player. Alif Haikal. So, thank you guys korang tengok. Korang boleh komen kat bawah. Next player yang korang nak kita orang bawa untuk SFC What The Podcast. Faisal Halim, see you.